hitam lah, hitam. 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 Kucing setia nemenin pecinta karambol. Luar biasa nih kucing. Hitam namanya, kucing setia. Kumpul sama bapak-bapak. Dua kali kayak gitu doang. Hitam, hitam. Betam sini naik sini. Naik sini. Oh, pintar. Ini mah. Kalau orang main karambol ikut ngoyo. Bisa begitu tuh. Nih, sini. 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 Udah diam situ, diam. Diam. Ayo pulang. Ayo udah pada pulang ya. Yang paling tipis ini toh. Ayo pulang. Ayo pulang. Ini. Ayo. Lari sini. Lari terus. Ayo lari. Udah. Ini. Lari terus. Sini. Ayo pulang. Masuk. Oh.